Slay. Oh my god. Kamu yang pertama pun leh. Sayang. Hamster lah. Tengok apa dulu lah. Nak buka apa dulu lah. Kat lani dulu. Kat ni dulu. Saat tak boleh buka. Susah. Ha, boleh. Boleh, boleh buka. Tengok. Tengok, tengok, tengok. Tengok. Leh dulu yang buka. Leh. Allah sahabat. Allah azim. Astaghfirullah. Ha, boleh. Oh my leh. Okay. Okay. Alah, connection weak pula. Oh, okay. Bangkai. Changyur. Yo. Okay. See you. Suha. Sampai. Xiaomin. Okay. Eh, ada lagi ke tinggal? Eh, tak ada. Okay. Pelurit. Pelurit! Maaf eh. Mesti annoying kan? Suara. Set. Buka. Set. Oh. Softal. Haa. Buka dah. Eh. Oh, susah. Haa. Okay. Oh, Nuna tak boleh relax, Ashraf. Oh, thank you. Oh, kisah. Siapa ni? Oh, Changyul. Oh, Changyul. Oh, thank you. Kenapa hitam putih? Okay. Ah, ha, Teja, le. Nanti kita buka eh. Le. Okey. Ah, bangkai. Kai. Suo. Choco dia cantik lah. Sexy, nampak tak, nampak tak? Abang le. Ah, abang. Abang sayang. Okey. Ini ovennya. Tak putih lagi. Cima. Oh, Sihun. Ya Allah, cantiknya. Ini Sihun. Sihun. Sekejap. Siapa ni? Siapa ni? Kejap. Siapa? Boleh beritahu tak ni siapa? Siapa ni? Tak ada nama. Baekhyun eh? Oh, Baekhyun kot. Haa, kisah. Okay. Okay. Eh, banyak tu hitam putih. Chen. Baru nampak. Kan? Dah lama tu baru boleh perasan Baekhyun. Pandai, pandai. Betul, betul. Chen, Chen. Mana Sihun lagi? Oh, Sihun. Oh, hitam putih. Oh, okay. Okay. Ah, Sihun. Oh, okay. Oh, okay. Okay. Ya Allah, sana. Okay. Okay. Dah. Settle sepi. Settle. Over kan? Ah, ni. Ah, okay. Ni photobook. Pre-love je. Bukan yang baru sampai sebab tak ada lagi yang pre-orderkan. Sekejap. Okay. Ali. Rasanya ini yang first kot. First photo book rasanya. Hello. Hello. Cute ni sayang.
No, I'm not Beyonce, Ashraf. Please, tolong eh. Tolong eh. Nuna not Beyonce, okay? Alah. Tahan, kau tak tengok ah, Rehan. Sibuk pula kawan aku duduk kat sini. Eh, saya lagi. Full je, macam banyak je. Ising, ising. Oh, ni so cute. Ni ni bila ah? Bila masa ni? Bila masa ni? Can you tell me which? Ni bila? Kau tak nak emosi sangat lah, Rehan. Rehan, tolong. Tolong keluar daripada live aku, Rehan. Cute. Must plan. This must plan. Eh, aku benci betul. No. Not my place. Eh, not my place. Luna dah balik kerja. So, buka kat rumah. Kita buka dia punya ni. Cute-nya. Oh, sayang. Putihnya. Leh. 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 Everything about Leh is so cute. So cute. Cute. Dia still nampak hot kan? Walaupun pakai baju macam ni je. Ada luhan. Okay, bye-bye, Awang. Ah, cute. Okay. That purple MCM bag. Cute. Ya, lama punya ni. Gambar lama-lama. So, gambar monster semua tak ada lah. Nah, bila nak buat? Nak buat baru eh. Dia orang punya PB. Yeah, I know. It's Luhan. Lehan. Okay. Thank you. Sayang. Mr. Zhang. Mr. Zhang. Ah, Lehan again. Banyaknya PC dia. Okay. Stop. Banyak. Okay. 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 Hai, sayang. Oh, time ni tak ada masa lagi kot. Alah, cute-nya. Aha, je merah. Eh, cantik lah postcard dia. Apa? Tebal dia. Oh, poster. Poster apa? Poster apa? Poster apa? Poster! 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 Okay. Oh, dia besar. Astagfirullahaladzim. Besarnya poster dia. So, memang aku tak tampal lah. Simpan. Sleepless. Okay. Korang mesti annoying kan? Kan? So, I'm cute. Eh, ada lagi. Eh, ni PC mana? Cek dalam casing lagi. Eh, tak pula. Oh, free gift.
Okay. Cute. OT berapa? 6, 6, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Oh, 11. Chris tak ada. Luhan! Okay. Chris! Siapa, siapa ni? Oleh. Confused. Oh, ni forgive lah. Okay, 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 okay. So, aku mana aku nak. Ada lagi. Ada lagi. Ha. Apa ni dua. Dua-dua print love yang ni. Yang ni. Ha. Ni saya suka. Ini. Cherry. Apa. Apa. Apa nama dia. Apa aku tak tahu sebut. Sama. Cherry mami. Ha. Kenapa hitam putih? Kenapa hitam putih? Kenapa mesti hitam putih? Aku ingat guys M je simpan duit hard stellar. Oh cantik tak ada belakang. Oh cantik tapi kenapa hitam putih. Hard stellar, hard stellar, hard stellar. Okay bye Syaf, bye bye, selamat naik train. Stellar. Eh, tadi tak tunjuk eh. Tak tunjuk yang TV dia kan? Ah, ni mass plan ni. Must pen ni. Must pen. Eh, dibalut lah. Tak payah aku balut. Okay, bye. dia dah balut siap-siap. Okay, senang cita air. Senang cita air. Oh, awal-awal lagi nampak merah. Ya Allah, ya Tuhan ku, deh. Oh, lay me down. Oh. Thank you. Ni bila ya Allah cute je. Okay cute. Cute. Cute nya. Okay. Stop. Over nya. Speechless lah tengok muka dia. Ya Allah. Cute nya. Sayang. Abang sayang. Abang sayang. Ya awal-awal ni. Tak suka lah dia warna rambut ni. Oh, kenapa? Time ni tak nampak dia. Duk fikir kai dia time ni. Bila kat monster lah barulah nak sayang kat Mr. Zhang ni. Dek yang latest gambar apa? Mesti gambar Woodos kan? Ayolah. Okay. Cik mami. Cik mami. Ni lah kot. Buat ibu lah. So. Oh, Polaroid. Oh. Oh, dengan Henry. Sayang. Dekat. Okay. Okay. Ni. Oh, happy cam. Cute. Ni apa? Oh, SN Town. Dengan siapa ni? Siapa ni? Gemuk. Oi, kuasam. Sindong kot. Jadi kena angkat tu kan. Simbang seseorang. Hot stealer.
Sayang. Sayang, itu butir lagi kenapa? Cantiklah imej-imej macam mami ni. Bila dia nak buat PB lagi? I need a new PB. Tambah gambar-gambar monster. Handsome sangat you all. Dark face pula. Buat terampak buka pula. Eh, kacaknya. Ni time bila ni? Time, oh, time interview tu kot. Time concert tu. Okay, best. Lawa, lawa file dia. Lawa file dia. Tapi yang file tu lagi lawa. File must plan. Ya, apa dia? Apa, banyak sangat. Okay. Apa dia ni? Fan site. Fan art. Fan site pula. Fan art. Okay. Standard. Tiga je. Tiga je. Apa dia? Apa dia ni? Tapi cute. Tu kot yang bersih screen tu kot. Dua je. Kenapa dua je? Sebab kita banyak banyak. Cantik. Okay. Okay. Excited yang kat belakang tu. Poster dia. Chen! Ada Chen lah! Legend! Okay. Kira gelar kecil daripada yang mas plan tu. Ya Allah, besarnya. Memang aku tak sampai lah. Jenuh kena peli dengan mak aku. Come in. Okay. Ya Allah. Saya excited sayang. Ada lagi. Jaket tu, nak jaket tu hari tu ada nampak orang open order tapi tak beli, tak sempat. Tak apalah bang. Saya dah beli album abang ke bercukur lah tu bang. Kan sayang abang kan? Kan sayang abang? Kena modify lain lah poster ni kalau nak tampal. File ni comel. Seriously comel. Stellar. Ini first PB ni kan? First kan? First support. Sayang! Gambar lama-lama. Gambar hitam putih. Alah, comelnya sayang. Buat love-love tu. Maaflah, time tu saya tak tahu awak. Lecen lagi. Mas plan lehan. Ni, lecen. Kenapalah? Kenapalah saya tak minat awak pada dulu? Kenapalah saya tak minat awak seorang je? Ha? Sayang, sayang. Lihat again, yeah. Alah, senyum. Nampak dimple dia. Okay, okay. Ya Allah, hatiku. Okay. Bila dia senyum tu, nampak dimple. Dia ada dimple, nak dimple. Betul lah, Sindong. Ada juga gambar dia. Gila kuat Sindong boleh angkat sile tu. Sayang.
Olehan kembali. Oke. Oh, sedih lah. Oh, kenapa fokus ke situ? Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Bukan-bukan ya, Mbak. When you smile, oh, the way you smile. Okay. Tahu tak kenapa aku gelak? Sebab sebab lehot sangat kat sini. Tu yang gelak. Putihnya. Ya Allah putihnya sayang. Anak you mesti putih. Eh, bukan anak you, anak I. Eh, anak-anak kita. Okay. I nampak benda tak sepatutnya I nampak. Tengok tu dia senyum. Ya Allah, dalam. Dalam lekuk dia tu. Memang. Tengok. Foto bukli ni memang banyak mengucap je. Tengok tu dia senyum. Sama lah. Okay. Cute. Aku sikit perut lah. Sayang. Sayang. Lehan lagi. Kau ni semak lah. Tak, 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 tak. Tak semak, tak semak. Marah luga pula. Okay. Tengok. Lekuk. Astaghfirullahaladzim. Anjum. Okay. Tolong, tolong, tolong berhenti jadi comel. Tolong. Yo. Okay. Sexy. Yes. You sexy. Yes. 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 Okay. Hot still. Oh, ingat ke baju dia? Okay. Okay, habis. Ini dah. Beda. Mas plan. Mas plan. Hak stila. Ya Allah. Bazir duit aku. Mata lama aku miseng. Senang aku nak ikut Korea ni. Buat bazir ke sini. Saya nak berhenti tak? Mana, mana, mana? Penyek lah. Penyek dah leh aku. Awal-awal buka dah gambar Lee. Awal-awal buka tadi gambar Lee. Mana tak sayang? Dia pun sama. Tadi pun awal-awal buka kan. Mula-mula buka dia tertutup gambar Lee. Dia tahu ni. Kita sayang kat dia. Okay. Habis. Terima kasih kerana menonton broadcast yang tak apa-apa. Excited dan macam apa. Okay. Bye. Bye.